Bota. Gelap. Itu pun lagi. Ibu tengok tu boy, hello. Dah ngomong. Kau ibu tu. Ibu tu sip. Kondi, kondi. Oh no. Ay. Wang ada. Ya, ya, ya. Sip. Jangan bakul. Lo ada dia. Ngomong ye. Lama lah. Antek dah ngamal ke pan antek ah ngop buat tak pian bi oi dah lu sudah ni apa ni dah lu bi